isu-isu berbentuk dalaman. Pemimpin-pemimpin yang ada ni eloknya bincang secara dalaman. Dia tak perlulah kita nak bawa isu-isu yang boleh dibincangkan secara dalaman dalam mesyuarat diumumkan kepada kepada umum. Jadi bawa benda yang patut dimesyuaratkan, mesyuaratkanlah. Benda yang patut diumumkan, umumkanlah. Benda yang patut dibincangkan di kedai kopi secara ramah mesra, bincangkanlah di kedai kopi. So permintaan saya kepada pemimpin-pemimpin di atas dalam Perikatan Nasional ni itulah, kita sebut benda yang betul di tempat yang betul. Ini realitinya dalam sebuah gabungan yang masih muda seperti Perikatan Nasional, yang mana parti-parti yang membentuk Perikatan Nasional ni ada perbezaan pandangan. Apabila ada perbezaan pandangan, maka ia perlu diselarikan atau diselaraskan untuk menjadi pegangan gabungan secara keseluruhan. Untuk mengelakkan daripada ada tuduhan bahawa PAS jadi bungkak, PAS jadi takbur, untuk mengelakkan tuduhan sebegitu berleluasa, saya rasa ini memerlukan perbincangan di peringkat atasan dan memerlukan sedikit disiplin supaya benda yang boleh disebut dalam mesyuarat disebut dalam mesyuarat, benda yang patut diumumkan sahaja kita umumkan. Kalau tidak akan timbul salah faham. Saya kenal kawan-kawan daripada PAS, daripada Gerakan, daripada Bersatu. Saya rasa sebenarnya tidak wujud kesombongan yang dituduh ini. Apa yang ada ialah kita menyuarakan pandangan parti masing-masing. Tapi apabila disuarakan secara terbuka, maka jadilah salah faham